Welcome bonus sebanyak 170 USD selepas mendaftar di Huobi Dan anda boleh mula membeli kripto kegemaran anda Cubalah sekarang di Huobi Global Dan Assalamualaikum Salam Kripto Alright So setelah 8 minggu eh Ada yang kata 8, ada yang kata 9 minggu Berturut-turut Bitcoin Apa ni? Going downtrend Setiap minggu okay? Dan hari ini aa, Ataupun mungkin minggu ini Kita nampak keadaan mula menghijau okay? So adakah kita sekarang kembali ke bull run okay? So ini biasalah bila kita dah lama tengah stres Tengok harga Bitcoin jatuh kan Tiba-tiba wah hari ni hijau kan Sejak 2 hari lepas dia mula menghijau So benda ni adalah satu benda yang positif lah okay? Sebab dia tak selamanya akan ke bawah Dan tak selamanya akan ke atas Ya betul Uh, 8 minggu berturut-turut uh, candlestick closing rate ni sesuatu yang tak pernah berlaku dalam uh, market cycle bitcoin first time So bitcoin ada je benda yang uh, first time yang dia akan tunjukkan Cuma yang ni a bit negatif lah Dan hari ini baru kita nampak dia menghijau sedikit Okay So ada benda yang mungkin tuan-tuan puan, -puan tertanya-tanya Yang menjadikan saya nak buat topik video hari ini adalah Apa Will tengah buat uh, Will tengah jual ke Will tengah beli ke uh, Ataupun Will tengah buat apa Okay sebab kita kena faham bahawa yang boleh menggerakkan harga bitcoin secara uh, mendadak ataupun secara besar-besaran adalah uh, whale. So whale ni adalah uh, maybe individu yang ada banyak bitcoin ataupun big big institution. Institution institution besar yang mula nampak uh, exposure terhadap bitcoin ni sesuatu yang diperlukan. So mereka boleh invest dengan duit yang banyak. Kita-kita ni ikan bilis eh. Kita letak beli bitcoin banyak mana pun Uh, apa ni dia takkan mampu menggerakkan harga secara mendadak okey <tuh> tapi yang diorang ni yang jenis beli bitcoin beribu-ribu ketul bitcoin ni ah uh, diorang boleh menggerakkan pricing of bitcoin okey so kita nak tengok apa permainan whale sekarang ni okey sebab saya akan share satu indikator ni indikator ni tuan-tuan puan-puan boleh gunakan boleh gunakan dan tuan-tuan puan-puan memang boleh menyenangkan kerja untuk buat trading sebab <laughs> indikator ni boleh tahu di mana whale sedang buat uh, buat apa ni jualan dan di mana whale sedang buat pembelian okey but of course kita tak boleh depend on satu indikator saja kita kena combine dengan few indikator untuk kita dapatkan satu uh, apa ni kesimpulan lah terhadap pergerakan uh, market okey so tak perlu sembang panjang-panjang kita pergi terus kepada uh, chart bitcoin okey So kalau tengok dekat mm, chart Bitcoin ni ah, Indikator yang saya nak cerita ni yang belah bawah ni eh. So kalau tuan-tuan uh, perempuan tuan -tuan, nampak belah bawah ni Nama indikator ni adalah um, CMF okay, So kalau saya buka uh, apa ni uh, indikator ni okay, Chaikin Money Flow So make sure tuan-tuan perempuan type Chaikin Money Flow dekat indikator And then bila dah buka Chaikin Money Flow ni uh, Then tuan-tuan perempuan kena tukar dia punya uh, form dia Kena tukar dalam bentuk macam histogram Sebab apa yang dia akan bagi ni dia akan bagi dalam bentuk line macam ni So line ni saya susah sikit nak tengok Saya guna histogram lah Tapi kalau tu tuan-tuan puan-puan nak guna line pun tak ada masalah so, Saya guna histogram Sebab apa? Saya boleh combine dengan satu lagi indikator yang kita panggil MACD MACD ni so So dia lebih menyenangkan kerja saya nak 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 tengok. So kadang-kadang kalau kita tengok dekat dekat sini eh contohlah eh saya saya besarkan sikit kan. Okay So let, nampak eh So walaupun yang ni Sedang bergerak ke atas Kan Sini hijau sikit je Lepas tu dia pergi balik dek, Pergi balik dekat merah Maksudnya apa Wheel masih sedang buat uh, Jualan Okay Tapi tak apa Saya padamkan dulu uh, Kita nak buat slow-slow Okay So sekarang ni Apa yang saya nak tunjukkan ni uh, Adalah dalam uh, Scope yang Yang dari awal lah kalau tuan-tuan puan-puan tengok dekat sini, okey. Kalau dekat CMF ni, CMF ni nampak garis putus-putus ni adalah kosong. Kalau dia dekat belah atas maksudnya whale tengah accumulate. Ah ha, whale tengah buat pembelian. Kalau dekat bawah maksudnya whale tengah jualah ataupun uh, distribution. Okey. So, kalau kita tengok dari sudut keseluruhan, of course whale sedang buat pembelian sejak tahun 2011 ah uh, demand ataupun pembelian besar-besaran Bitcoin ni memang sentiasa berlaku okey cuma ada beberapa fasa ni akan berlaku jualan besar-besaran but overall memang pembelianlah okey cuma sekarang ni uh, kita berada di fasa whale sedang menjual uh, itulah itulah fasa kita sekarang okey kalau kita kita tengok okey sorry okey so kalau dia dekat belah bawah ni kita boleh tengok pricing dia pun akan jatuh Okay, then kalau whale tengah accumulate, pricing dia akan naik. Okay, cuma bila start dia dia turun ni, uh, bila ini bermaksud whale dah mula slow beli Bitcoin. Okay, maksudnya whale tengah beli lagi, tapi dia orang mula slow. Uh, dia orang tak mungkin ah uh, whale tu dah uh, ada whale-whale lain, dia relax kejap, dia tak beli dan sebagainya. Okay, but then bila dia bawah daripada kosong, ha, uh, that contoh ni, harga ni tahun 2014, Okey, sejak bulan berapa ni? 20 Oktober sampai uh, Julai 2015, whale diorang tengah jual uh, Tapi waktu ni bukan uh, institution player lah Institution player tak masuk lagi banyak Waktu ni semua adalah orang-orang yang beli Bitcoin dengan banyak Okey, so diorang pun jual, jual, jual And then, ada pembelian balik uh, Ni paling best sebenarnya tuan-tuan perempuan eh Kalau kita tengok, paling best ni adalah Sekitar, eh kejap Kacau pula, okey ini paling best. Ah, ha, dari tahun uh, Jun 2015 sampai lah uh, 2017. Uh, sampai 2017 ni uh, memang banyaklah whale yang membeli dan harga Bitcoin pun kita boleh tengok memang shoot up banyak banyak. Uh, which is kita tak dapat tak dapat rasa sekarang ni sebab apa? Sebab Uh, kemasukan whale tu ada tapi dia tak macam 2017 tau uh, dia tak macam 2000 uh, sorry 2016 2017 tidak Okey. dia masuk sikit lepas tu kurang lepas tu whale start beli balik sikit uh, which is uh, sekitar bulan November macam tu then after sejak last whale start jual banyak ni waktu musim Corona lah musim Corona ni tahun 2020 ni whale ada jual that's why harga dia pun jatuh banyak then dia naik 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 and then since tahun ni lebih kurang Februari ni berlaku jualan daripada whale Okay so untuk menjawab soalan tuan-tuan dan -tuan, puan kalau gunakan CMF indicator ni whale sedang buat jualan tetapi kalau kita tengok macam sebelum-sebelum ni whale walaupun dia buat jualan dia takkan buat dalam jangka masa yang panjang dia takkan buat jalan contoh macam ni macam ni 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 kalau whale buat pembelian dia beli dalam jangka masa panjang jualan dia hanya berlaku sekejap-sekejap saja okey cuma tahun aa, 2014 hingga 2015 ni boleh dikatakan banyaklah yang berlaku okey tapi sekarang ni kita berada di fasa whale sedang menjual dan kita kena tengok support level harga ni dekat mana aa, so dalam proses whale sedang menjual ni mereka bawa harga dia dari hmm, sekitar berapa ni uh, 45000 Ah ha, dari 45000 sampai sekarang ni lah okey dan kekuatan jualan dia ni semakin lemah uh, ha, dia dia pada bulan Mei 2 Mei ni memang tinggi lah ha, Memang tinggi dan dia memang berjaya jatuhkan harga Bitcoin sampai 25,000 And then Bitcoin naik balik kejap okay? Dia naik balik okay? So nampaknya sekarang ni kita berada di fasa whale sedang menjual tapi tuan-tuan perempuan jangan panik mereka jual dan mereka akan beli balik sebab ada satu fakta yang kita tak boleh nak eh, tak boleh nak uh, menidakkan uh, fakta itulah iaitu supply Bitcoin ni akan sentiasa berkurangan Okay. supply Bitcoin akan sentiasa berkurangan dan demand tu akan naik cuma ni demand ni sekarang ni sedang uh, sedang kacau banyak benda yang kacau the demand Okay. so kalau contoh puan pernah tengok video saya yang tahun lepas saya dah cerita antara big institution yang buat pembelian Bitcoin secara besar-besaran adalah Grayscale. Grayscale tak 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 buat dah pembelian macam tu sebab apa? Diorang diorang malas nak buat cara uh, yang macam GBTC semua tu kan. Diorang nak Bitcoin ETF, spot ETF bukan futures ETF. So mereka menunggu Mereka menunggu kerajaan US untuk luluskan spot ETF Sebab futures boleh lulus Spot tak boleh lulus Sebab apa? Futures ni buatlah ETF macam mana pun Dia takkan move the price sangat pun Sebab itu hanyalah kontrak Bukan the real Bitcoin yang spot ETF ni memang akan berlaku pembelian secara besar-besaran Itu baru kita boleh tengok demand yang besar Demand yang waktu whale beli banyak ni kan Zaman-zaman ni Zaman-zaman GBTC buat pembelian yang banyak kan Grayscale kan Which is somewhere here Tahun 2020 Sampai dalam Januari macam tu Lepas tu diorang pun dah stop dah buat uh, Apa ni uh, Issuing of GBTC semua ni And diorang tunggu ETF So sekarang ni Kalau tuan-tuan perempuan tanya saya Memang demand tu ada tapi mereka tak nak buat pembelian secara besar-besaran sebab mereka nakkan ETF. ETF Bitcoin ETF perlu berlaku baru kita boleh tengok demand yang besar-besaran. Kalau ETF tu tak berlaku, yes, demand ada, ada je. Company-company beli dan sebagainya. Tapi kalau kita nak tengok secara secara macam ni dan Bitcoin ETF uh, perlu dijalankan, Spot ETF, okay? So that's why demand sekarang tengah kacau sebab demand kita nampak uh, kalau orang beli futures dan sebagainya itu bukan the real demand for Bitcoin sebab mereka hanya beli investment contract bukan Bitcoin yang sebenar, okay? So demand sekarang ni agak kurang dan supply pun sebenarnya dekat exchange mula berkurangan. Uh, so bila supply kurang dekat exchange, kalau ada satu company besar dan sebagainya buat pembelian secara mendadak contoh kalau Bitcoin ETF nanti dah luluskan And tiba-tiba grayscale dan maybe ada company-company lain lah yang boleh buat benda tu of course akan berlaku pembelian secara besar-besaran dan harga boleh naik secara mendadak Okay tunggu masa saja. tapi apa yang kita nampak sekarang ni whale sedang buat jualan lah dan walaupun kita tengok jualan dia dia tekan kan tapi harga Bitcoin tak adalah drop sampai 20k ha, dia tak drop sampai 20k dan dia berjaya maintain and minggu ni alhamdulillah dia pergi ke 31k okay. so jualan wheel tu ada dan memang dia buat berjaya buat uh, apa ni uh, penurunan eh dari 45000 Whereby kita ingat dia nak naik dulu kan Nampak tak Walaupun mula-mula kita ingat Seolah-olah dia nak break RM45,000 Tetapi sebenarnya Dekat bawah ni kalau kita tengok Whale sedang buat penjualan ha, So maybe yang naikkan ni adalah The sentiment daripada retail lah Retail investor Okay So whale basically dia stop buat uh, Stop buat pembelian And dia banyak buat jualan since Valentine <laughs> Lepas 14 Februari lah, Dia start buat banyak jualan lah Okay So now kita tengok jualan daripada whale ni semakin berkurangan jualan daripada whale ni semakin berkurangan which is good which is good tetapi tetapi kita perlu ingat pasaran bitcoin ni kalau tak ada demand apa akan berlaku dia akan ikut pasaran saham okey dan pasaran saham as we know sekarang ni sangat-sangat berkait rapat dengan makroekonomi dan juga isu-isu global lah okay? supply chain isu lah isu peperangan Rusia dan Ukraine Aa, dan macam-macam lagi isu yang berlaku dia akan efek pasaran saham dan secara tidak langsung akan efek bitcoin dan secara tidak langsung akan efek altcoin yang ni tuan-tuan puan-puan kena clear so kita nak tengok sekarang ni dekat um apa ni dua indikator uh, pasaran global ataupun makroekonomi yang sekarang ni saya banyak tengok adalah a uh, ni. Yang pertama adalah alamat kenapa tak boleh ni pula, Yang pertama adalah kadar inflasi. Ha uh, ni use, apa CPI data. CPI data ni dalam bahasa mudahnya adalah kadar inflasi dan tarikh dia tuan-tuan puan ingat tarikh ni, Jun 10. 10 Jun ni nanti akan ada report. Ni 8:30 ni waktu Malaysia lah dalam lebih kurang 11:30 kot. 11:30 atau 8:30 malam. Tapi malam eh. Malam Jun 10 kita tengok. Kalau macam bulan lepas, Mei 11, tuan-tuan puan -tuan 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 nampak kan dia naik lepas tu pump dia turun kan. Maksudnya apa? Dia lebih tinggi daripada forecasted. Forecasted adalah 8.1%, tetapi dia tak turun ke 8.1%, dia hanya turun dari uh, 8.5 ke 8.3. Okay So uh, yang bagusnya Forecasted ni tak berubah uh, Dia masih letak 8.1 Dia tak ada letak 7.9 dan sebagainya Okay So bila kadar inflasi naik Of course uh, Bank dia punya Fed rate pun Dia akan naikkan Dia punya Dia punya rates lah Okay So dia dah naikkan rates dia Dan dia berjaya kurangkan sedikit lah Dari 8.5 ke 8.3 Dan sekarang ni kena tahu Kena tengok Adakah pada Jun 10 nanti kadang dia akan jadi 8.1 ataupun mungkin lebih rendah maksudnya baguslah inflasi tengah turun which is good kalau benda itu berlaku then of course stock market akan akan naik dan uh, apa ni bitcoin pun akan ikut juga mungkin dia akan ikut lambat tapi dia akan ikut okey so ini adalah benda yang sangat-sangat penting uh, dia punya uh, reading ni lah Okay. dan lagi satu benda yang penting adalah pada 15 Jun 5 uh, oh, oh, jap pada yes, 15 Jun nanti adalah uh, FOMC. Federal Open Market Committee nanti akan tentukan berapa banyak interest uh, yang dia nak naikkan. Interest rate yang dia nak buat kenaikan lah. Okay? So sekarang ni dekat 1%. Sekarang ni dekat 1% mungkin dia kena naikkan lagi. Sebab apa? Kadar inflasi ni tuan-tuan perempuan optimum dia adalah sekitar uh, macam ni lah. Sekitar... 2 eh 2%. Ha, sekitar 2%, 1% macam tu. Bawah daripada 3% lah. Okey, macam sebelum-sebelum ni kan. Bawah daripada aa, uh, 3%, sekitar 2% macam tu. So benda ni adalah optimum. Okey. So in order untuk diorang bawa dia turun 2% macam tu, dia kena naikkan. Ha, dia kena naikkan yang ni lah. Ha, mungkin dia boleh naik sampai 2.5% seperti tahun 2019 ada kemungkinan perkara itu akan berlaku tapi of course lah dia taklah dari 1% naik ke 2.5 Mungkin dia boleh buat Tapi maybe dia akan naikkan sikit-sikit Sebab apa Last dia buat 0.5 to 1% tu pun Kenaikan dah 100% So kalau dia buat lagi 100% Dia akan naik ke 2% So maybe benda tu akan bagi satu kejutan Okay Maybe dia akan buat kenaikan sikit Dari 1% to 1.25 dan sebagainya Okay Tapi most likely dia akan naikkan So that kadar inflasi akan turun Okay apapun sebelum Jun 15 ni kena tengok data pada Jun 10 baru kita tengok baru kita tahu apa akan berlaku pada Jun 15 apa langkah yang akan dibuat oleh FOMC okay but as long market nampak bila apa ni kadar interest rate dinaikkan dinaikkan kadar inflasi turun pula so market nampak okay apa yang kerajaan US buat ni berkesan so of course Uh, market akan mula naik okay? So bila market naik, uh, yelah macam stock market naik, Bitcoin pun akan naik juga okay? So benda ni penting, kita kena tengok adakah langkah yang di, dilakukan oleh uh, apa ni uh, FOMC atau kerajaan US ni berjaya mengurangkan inflasi Kalau berjaya, market akan nampak okay, benda ni dah, dah, dah dikawal so dia boleh naik Sama macam Corona dulu Uh, covid dulu bila tiba-tiba covid datang semua panik dan sebagainya tapi bila sekitar bulan September 2020 macam tu bila rasa macam dah okey sikit uh, keadaan mula terkawal dan market naik balik uh, dan mula ada yang dah mula menyesuaikan diri dengan dengan covid dan sebagainya dan market mula naik so sama juga sekarang pun sama juga is just a matter dia nak tengok berkesan ataupun tak tetapi the worst case is orang uh, bagi tahu adalah recession Maybe recession boleh berlaku Kalau langkah yang dibuat oleh kerajaan US Dengan naikkan uh, interest rate ni Bila dia naikkan interest rate Inflation tak jatuh uh, infla Malah inflation jadi lebih tinggi Then recession akan berlaku Sebab memang dah tak ada cara lain dah Semua kena hadap Sebab kerajaan pun tak boleh nak buat apa-apa okay? uh, Saya cerita kerajaan US ni lah On this particular matter So benda ni sangat-sangat penting Dan perlu kita faham benda ni Supaya kita boleh rasa lebih tenang bila kita tengok market cryptocurrency Sebab apa? Kalau tiba-tiba uh, dia bagi tahu okey, US dah naikkan uh, interest rate tapi inflation tak turun dan sebagainya, be prepared untuk harga Bitcoin boleh jatuh lebih rendah. Okey. Cuma serendah mana tu uh, kita tak kita tak boleh nak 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 predict exactly lah tetapi saya boleh bagi sedikit unjuran. Mungkin dalam apa ni 24k or something like that Okay Bawah daripada tu bagi saya amat-amat susah Unless something really big happen lah Macam perang dunia ketiga yang yang rasmi lah. Bukan macam Russia attack Ukraine Tapi perang dunia yang rasmi Okay Kenapa saya cakap macam tu Kenapa saya macam Yelah yakin dia takkan pergi bawah daripada 20k kan Is because of this Ah uh, Ini adalah antara benda yang mana uh, CryptoQuant. So CryptoQuant is basically on-chain analytic punya platform. So dia bagi tahu Coinbase punya client ni institution investor eh institution client ni memang melakukan pembelian lah. Ah ha, ni kita boleh masukkan dalam data yang will tadi tu. Ha, dekat apa CMF tadi tu indicator ni. So kalau kita tengok dari tahun Q4, Q4 2020, senang cerita sejak bulan tahun lepas lah eh. Sampai sekarang memang mereka melakukan pembelian Bitcoin ah uh, uh, semakin meningkatlah uh, senang cerita uh, bitcoin ni semakin meningkat dia punya ni kecuali pada tahun uh, Q1 2022 uh, nampak tak whale dah mula menjual uh, ni lah dia punya indicator whale dah mula menjual Okay but bila kita tengok lagi satu data dekat bawah ni kita kena tengok dekat harga mana dia orang ni beli Okay paling murah 29000 paling murah ni 29000. Ini adalah uh, pada Q4 2020 eh 29000 which is around this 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 time lah 29000. Maksudnya orang yang beli pada tahun Q4 2020 ni dia uh, either dia tengah break even ataupun dia dia buat duit sikit je lah dia buat duit sikit je. Tetapi orang yang beli lepas tu nampak Q1 2021, Q2, Q3, Q4 kan. Diorang beli pada harga berapa? RM58,000 Uh, apa 33,000, 48,000 Semua ni sedang down sekarang ni okay? Ini beza uh, Kalau kita kata ini bearish period kan ni beza bearish period sekarang dengan 4 tahun lepas Kalau 4 tahun lepas Yang tengah down ni semua retail investor ha, Macam kita-kita ni lah retail investor Tapi sekarang ni Yang tengah down ni termasuk institution investor Okay So that's why ini pandangan saya lah Of course diorang tak nak rugi. Of course diorang tak nak rugi dan of course diorang tak nak tengok Bitcoin go below dan a uh, 20000. Ha, below dan 20000. Paling ni pun maybe 24000. Okey sebab ada yang beli dekat harga 58000 dan sebagainya memang dia dah dia dah rugi like more than uh, sekarang pun dia dah rugi dalam 40% dan sebagainya. Okey. But of course dia orang dia orang uh, apa ni dia orang yang beli 58000 ni dia takkan nak jual for for loss lah okey so ini antara benda yang yang penting sebab kita kena tahu sekarang ni bila ramai-ramai whale datang ni atau new whale ataupun institution datang ni dia orang beli pada harga berapa okey one of the indication kita boleh tengok Elon Musk Elon Musk start beli pada harga sekitar 20000 something okey kita 25 ke 24000 something macam itulah eh So bila dia start barulah banyak big big institution mula nak beli. So of course dia orang tak nak rugi. Always remember orang-orang kaya ni well well ni dia orang tak nak rugi for a long term. Okay Memang kita ikan bilis ni kita kena hadap lah kalau 4 4 tahun dia bear market dan sebagainya kita kena hadap dulu Tapi sekarang ni I don't think so Whale-whale besar ni nak hadap bear market 4 tahun, 3 tahun, 2 tahun tak Ha, mungkin for few months lah kan Lepas tu diorang mesti akan nak naikkan balik ha, Harga harga Bitcoin ni Cuma diorang tunggu environment yang sesuai Sebab sekarang ni Kalau ramai-ramai whale masuk pun Kalau isu global tak settle Payah juga okay? So diorang tengah tunggu timing yang perfect Untuk diorang masuk okay? But don't worry Kita ada indicator yang kita boleh guna ha, So tuan-tuan perempuan Make sure Perhatikan indikator ni Kalau indikator ni dah mula pergi upward macam ni then most likely eh uh, dah, kalau dah pergi upward macam ni then most likely kita akan uh, apa ni uh, cecah balik ke 69000 lah yang last harga yang tinggi ni and then mungkin akan ambil sedikit masa untuk break the previous resistance so bagi saya uh, lagi satu indikator yang saya nak tunjukkan eh sebelum saya lupa adalah yang warna merah ni kita panggil 200 weekly moving average dan nah, kalau kita tengok setiap kali Bitcoin cecah warna merah ni line merah ni 200 weekly moving average and ada certain time ni dia turun ke bawah then dia akan naik balik tuan-tuan dan -tuan, puan, puan dia takkan kekal lama dekat fasa merah ni dia takkan kekal lama and dia akan naik so maksudnya merah ni boleh jadi satu support level so sekarang ni merah ni dekat harga mana 26 ribu 26, Mungkin dia boleh close bawah daripada merah ni Dia akan close Contoh dia pergi harga 24 ribu dan sebagainya Mungkin boleh jadi But eventually dia akan naik juga Dan kalau dia pergi sideways sekarang ni Pada jangka masa yang lama Support level yang merah ni Yang 200 weekly moving average ni Akan meningkat sedikit Which is very very good Okay So ini saya just bagi Technical analysis secara um kita panggil apa ni uh, on the weekly time frame uh, on a skala yang lebih besar okey sebab sekarang ni memang big move dia berlaku more towards macroeconomic okey And dominasi Bitcoin semakin meningkat Ah, So last selalunya kalau kita tengok eh Sejak bull run ni Dia akan pergi line kuning ni And then dia jatuh Bila mana dia start jatuh dari line kuning ke bawah ni Itu adalah waktu kita buat duit dengan altcoin Itu adalah waktu untuk kita buat duit dengan altcoin Dan sekarang ni nampaknya Uh, dominasi Bitcoin ni akan meningkat lagi. Uh, sebab apa? Altcoin pun banyak yang drop 80%, 70%. Ada yang drop 90%, ada yang dah mati macam Luna. Uh, ada yang dah mati macam Luna. Okay, so mungkin ada yang tak sokong uh, kritikan saya terhadap Luna. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan follow kes Luna, tuan-tuan uh, dan tuan puan-puan faham lah. Okay. So banyak altcoin sekarang tengah struggle dan ini boleh jadi satu petanda untuk kita prepare siap-siap altcoin mana yang rajin Alcoin mana yang rajin buat development dan sebagainya Itulah Alcoin yang kita kena follow Di mana kita boleh nampak bila Start balik bull run Alcoin-alcoin ni akan Naik balik ha, Sebab apa kalau Alcoin tu drop 80% tapi Community dia strong founder dia team dia strong developer dia tengah buat kerja Tuan-tuan perempuan -tuan -tuan jangan risau <laughs> Sebab eventually bila start balik bull run nanti Alcoin ni akan naik balik So tuan-tuan perempuan dah tahu dah All time high dia Let's say macam uh, Let's say Solana Solana sekarang down down teruk kan Okay but then bila Let's say dia punya developer dah buat uh, Apa ni Uh, dah baiki dia punya isu uh, Tuan-tuan pun, pun, faham kan Solana banyak isu downtime Contoh dia kata okay, Kita sekarang ni dah bukan stage beta uh, Kita dah memang fully boleh guna Solana Contoh kalau dia buat macam tu Then tuan-tuan boleh, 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 boleh invest Ni bukan financial invest lah Ni je saya share boleh invest Then bila dia dah naik balik uh, Dia boleh pergi balik dia punya previous all time high okay, So ini adalah timing yang bagi saya sangat bagus Untuk kita kita marking certain altcoin yang kita tahu Benda ni boleh boleh go lagi tapi uh, tapi sebab market tengah downtrend tengah tengah down so dia agak agak sukar tapi kita boleh start uh, apa ni isi peluru siap-siap uh, sebelum kita tembak uh, so ini adalah fasa untuk kita isi peluru bukan fasa untuk lari daripada perjuangan okey so this is on the bitcoin dominance punya chart lah so bitcoin dominance so far saya nampak Ni dia punya resistor, ni dia punya support As long dia main-main dekat sini Then kita boleh main-main dengan altcoin Okay And Ethereum pula Okay so Ethereum ni uh, Dia tak banyak lah saya nak cerita tentang Ethereum But nampaknya dia maintain dekat support level sekitar 1700 And kita boleh tengok mungkin dia akan naik pun Maybe sekitar 2100 macam tu lah So kalau Bitcoin break 35000 mungkin kita boleh tengok ethereum naik balik okey but so far ethereum kita tak nampak lagi ethereum 2.0 sebab sekarang pun dah masuk bulan 6 mereka terus delay lagi sebab saya faham nak tukar proof of work to proof of stake ni bukan benda yang mudah bila ada banyak aplikasi di atas ethereum okey so dia ibaratnya macam kita dah ada shopping shopping complex kan dah ada apa peniaga kat dalam semua ni tiba-tiba kita nak buat renovation secara besar-besaran dengan keadaan tidak menutup shopping complex so memang sangat susah okey so inilah uh, sedikit masalah dekat Ethereum sekarang ni so dia orang nak buat benda bagi perfect ataupun benda stabil dia tak nak nak kejar deadline buat cincai apa buat secara cincai lalas habis Ethereum. Bagi proof of stake tengok-tengok ada masalah dan sebagainya, memang akan memang Ethereum akan down. Okey, so kira macam sayang lah elok-elok dah position nombor 2 tiba-tiba down. So Luna adalah satu satu pengajaran untuk kita semua. Ha, jangan terlampau terburu-buru dan jangan terlampau sombong. So Ethereum ambil apa step yang sangat-sangat berjaga-jaga. Dia ha, orang memang sangat-sangat berjaga-jaga dalam pindah kepada proof of work ke proof of stake. Okey. So saya nak touch sedikit lah pasal um, apa ni uh, SP apa S&P 500 pasaran saham global. Ada yang guna Nasdaq, ada yang akan guna S&P 500. Okay, so tak ada isu. So dekat sini pun kita boleh tengok juga. Ha, uh, kita boleh tengok juga whale. Ha, ah, ni lagi lama, lagi lama sebelum Bitcoin wujud lagi kita boleh tengok. Okay. So bila ada apa-apa isu global, ha, uh, ni tahun nampak tak? Tahun financial crisis ni 2008 sampai 2009 nampak tak? banyak jualan ah uh, whale whale dekat apa ni pasaran saham banyak buat jualan okey then lepas tu bila uh, tahun man, berapa ni tahun 2019 uh, 2019 pun ada isu juga zaman barat obama di mana ada isu apa ni debt uh, dia panggil apa black black monday or something like that uh, dia ada isu dengan uh, uh, pasaran hutang lah kan di mana dia nak tukar the debt rating dari eh, saya tak pasti dia punya info tapi dia ada something related to debt rating okey So bila berlaku benda tu pun investor banyak takut so whale uh, yang big institution dia mula jual okay. dan lepas tu memang tak ada apa-apa isu lah ha, tak ada apa-apa isu oh, zaman Trump ni oh lama zaman Trump ni macam tak ada isu je seronok je kan until lah uh, corona okay. but still walaupun a uh, coronavirus isu coronavirus berlaku covid dan sebagainya Will tak banyak jual pun ha, Will tak ada jual Dia orang masih beli Cuma beli dalam kuantiti yang sedikit lah okay? Maksudnya buying tak banyak Tapi dia tak berlaku selling ha, Dia tak berlaku uh, selling okay? And ni ada sedikit ni Tahun 2018 ha, Ni ada ok lah Zaman Trump ada sedikit lah Sebab dia cari gaduh dengan China Ini zaman 2018-2019 ni Trade war Ni yang zaman yang dia hentam Huawei lah dan sebagainya kan ha, Ni waktu ni Sekejap je Okay lepas tu dia pulih balik Time corona dia dam, Tapi dia taklah sampai jual For bitcoin will dia jual ha, For pasaran saham Waktu corona uh, Isu coronavirus Dia orang tak jual But pembelian tu tak banyak Okay After that so long Now only Even even dekat S&P 500 uh, Kita boleh tengok uh, Nampak tak Big institution Even dekat pasaran saham pun Mula menjual Alright So kalau ni dia orang start beli balik, kalau dia orang start beli balik, start menghijau balik, of course Bitcoin pun akan ikut juga. Okay, so that's why saya kata kita kena tengok banyak angle untuk Bitcoin. Tapi angle yang paling saya pegang buat masa sekarang ni, since kita tak ada Bitcoin ETF dan sebagainya dan since volume untuk Bitcoin ni sangat-sangat rendah, Uh, angle yang saya ambil sekarang ni adalah angle makroekonomi. Okey, bukan bermaksud saya tak percayakan technical analysis dan sebagainya, tapi even dekat technical analysis pun kita boleh tengok keadaan tak menentu. Even dekat pasaran saham and macam saya pernah cerita dulu, kalau pasaran saham tak menentu, harga Bitcoin usually akan drop. Okey, harga Bitcoin usually akan drop. So this is the apa ni insight uh, apa yang saya nampak on market crypto So kalau tuan-tuan puan-puan of course sekarang ni adalah minggu yang baik sebab dia dia menghijau. Okey dia menghijau and kalau nak buat uh, apa ni macam scalping uh, memang sedap lah, Ah uh, memang sedap sejak 2 3 hari lepas pun uh, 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 boleh buat scalping. 1% to 5% profit untuk altcoin tak ada masalah. Okey. Uh, tapi kalau nak tengok on the Uh, kalau nak buat apa swing trading kan Yang nak tengok on the larger time frame Tuan-tuan perempuan kena tunggu dulu movement daripada whale uh, Ini saya bagi tahu direct lah Okay tapi untuk Bitcoin dengan Ethereum ni Dia tak ada penurunan yang dahsyat uh, Ethereum turun pun dalam 60% macam tu okay? Uh, Bitcoin dalam berapa? 40% or something like that lah eh. 40% something like that. Okay. Altcoin yang banyak, banyak drop. Altcoin yang banyak, drop. Okay. So sekarang ni kita kena tengok lah. This part ni bila nak naik ke atas. Bila dia start naik ke atas tuan-tuan puan-puan and kalau dia kekal dalam jangka masa yang lama ni uh, tuan-tuan puan-puan boleh tengok harga Bitcoin naik macam ni. Uh, ni pun sama juga. Naik uh, naik juga. Okey. Cumanya bila dia buat kenaikan macam ni The next yang dia kena break adalah RM69,000 okay? So sekarang ni Yang saya sedang tunggu-tunggu adalah Bila kelulusan Bitcoin ETF okay? Bila ber, bila ETF diluluskan Grayscale akan start beli And banyak lagi lah company yang mula Tingkatkan exposure dia dekat Bitcoin Then kita boleh tengok solid demand dekat Bitcoin Dekat spot market Volume dia ni akan naik Volume sekarang ni ya Allah Volume rendah Volume rendah Kalau tuan-tuan puan-puan tengok kan Memang sepanjang sejarah Bitcoin ni sekarang ni volume sangat-sangat rendah Aa, kalau mula-mula ni saya faham lah kenapa rendah. Sekarang ni sangat sangat rendah. Bukan sebab tak ada apa-apa development, bukan sebab orang tak tahu. Orang tahu tapi sebab isu mikroekonomi, isu yang US dengan Dingdong dia tak nak luluskan Bitcoin ETF. So of course volume sangat sangat rendah. So kita nak volume macam ni. Ah nampak at least pada macam tahun 2020. Kalaulah volume level dia macam ni tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, dia boleh break 60 69k, dia boleh break 69k. Sebab apa? Dengan volume yang, yang sikit ni pun dia boleh naik dengan banyak. Dengan volume yang sikit ni pun dia boleh naik dengan banyak. Ini bermaksud exchange kekurangan Bitcoin. That's why bila volume sikit, dia boleh push price yang yang agak banyak. So kalau volume banyak nanti, of course dia akan push price yang lebih banyak. Maksudnya kalau level of volume pada tahun uh, Uh, pada tahun 2020 ni kita kopi kita letak balik dekat sini price dia akan naik dengan banyak sebab apa bilangan bitcoin dekat exchange sangat-sangat berkurangan cuma macam kita, kita nak cakap eh demand tu ada tetapi tak ada full tak ada fulfillment lagi dekat demand tu uh, so kita kena tunggu bila demand tu akan fulfill nanti kita boleh tengok volume yang sangat-sangat tinggi and harga dia boleh naik lagi okey so that's why bagi saya saya tak risau sangat sebab ini hanyalah satu fasa fasa di mana sekarang ni bitcoin tengah-tengah tengah mengalami sedikit cabaran okey so although on short term of course saya agak agak bearish lah kan saya agak bearish saya kata hati-hati beli dan sebagainya tapi kalau ada yang kata nak beli nak buat DCA sangat-sangat digalakkan not financial advice tapi sangat-sangat digalakkan sebab on longer time frame harga Bitcoin dan Ethereum akan naik Okay, so tapi DCA sekarang ni saya usually akan kata Bitcoin dan juga Ethereum lah ha, even saya pun lagi banyak beli Ethereum daripada Bitcoin ha, sebab Ethereum 2.0 Okay But altcoin lain Banyak yang saya hold Okay Yang saya hold altcoin Yang sekarang ni adalah uh, Nia uh, Algorand uh, Nia Algorand Dengan uh, Polkadot Tapi Polkadot saya dah banyak guna Untuk crowd loan uh, So these are the Three altcoin Yang lain banyak saya tak pegang Banyak saya dah Jual Sebab apa? Sebab market tengah down So bila nampak ada reversal baru saya akan beli altcoin yang lain ni altcoin untuk untuk for long term eh ah, trading jalan je mana ada peluang kita buat buat trade tu itu akan jalan tapi yang saya simpan saya hold altcoin yang ada sekarang ni polkadot um, near dengan uh, algorand lah okey uh, Nia memang sebab saya terlibat dalam near saya hold Uh, Polkadot pun sama juga memang saya saya memang sangat uh, pro terhadap web 3.0 and Polkadot is one of the pioneer dalam konsep web 3.0 Algorand sebab a uh, Algorand ni uh, dia um, walaupun komuniti dia kecil tapi saya nampak dari sudut blockchain dia sangat-sangat bagus even bila saya nak tukar pindahkan Algorand dari satu exchange ke exchange yang lain aa, ataupun nak pindah kripto saya akan gunakan Algorand sebab fee dia sangat-sangat rendah. Itu ha, yang saya suka tentang tentang Algorand and Algorand pun dia adalah official apa ni aa, crypto partner untuk World Cup nanti. Ha, World Cup nanti bila eh tahun eh tahun ni atau lah, tahun ni tapi akhir tahun. So Algorand dia dah positionkan diri dia. So of course bila dia positionkan diri dia dekat event besar macam World Cup, harga dia akan naik lah ha, Saya kalau Any crypto project yang relate diri dia dengan bola ni bagi saya simple Bola ni memang akan attract orang ha, Sebab tu saya buat video pun pakai jersey bola kan Sebab bola ni memang attraction okay? Bukan, uh, yelah mungkin bagi uh, orang nampak laki je suka tengok bola kan Tapi actually not really, perempuan pun tengok bola And bola is one of the bagi saya sukan yang boleh menarik Menarik perhatian lah, so algorand positionkan diri dia dekat dekat bola sepak especially on World Cup ni sangat-sangat bagus sebab retail mula nampak cuma cabaran untuk algorithm ni dia kena perbanyakkan developer lah ha, itu mungkin saya boleh cerita panjang sikit kot pasal algorithm on the next video ha, tapi saya just share dekat tuan-tuan perempuan ha, Alcoin apa yang saya saya hold dan saya rasa walaupun dia turun banyak sekarang pun tak ada masalah sebab apa ha, ekosistem dia Solid. Okay. So itu saja sedikit sebanyak perkongsian. Perkongsian tentang uh, market Bitcoin dan juga tuan-tuan perempuan nak tahu kan pasal whale ni diorang jual ke, diorang lari ke, diorang tengah beli ke. So harap persoalan itu telah terjawab. Okay. Itu saja daripada saya. InsyaAllah kita akan jumpa di dalam video akan datang. Assalamualaikum dan salam kripto.